Okey, kita nak sambung video kita kali ni. kita masih lagi nak tengok material. Okey, kita tengok material. Okey, kita dah tengok sebelum ni cara kita nak buat material. Okey, saya buat satu lagi material. Okey. Kita tengok, right click. pergi ke bahagian material. Ini dia material. Material, material. Okey, so saya dekat sini saya nak namakan dia let's say merah. Okey. Ah, saya namakan dia material je. Material. Okey, material saja. Okay. So, kita macam uh, sebenarnya kita dah klik. So, kita akan buka material dekat sini. Okay. Uh, sebelum ni kita pergi kita buat base color. Okay. Uh, kita ada kotak uh, sebelah sini. Okay. Uh, tapi uh, kita pun sebenarnya boleh menggunakan node. Okay. Uh, untuk kita control kita punya slot-slot-slot uh, ni. Okay. Jadi cara kita nak kontrol kita punya node, uh, kita nak kontrol material menggunakan node adalah kita memanggil node. Cara dia kita pergi di right click dekat sini, dia akan ada banyak node dekat sini. Eh. Okay. Jadi untuk uh, base color, uh, kita akan menggunakan tiga warna RGB. Okay. Jadi cara dia, kita tekan tiga pada keyboard, klik. Okay. Jadi dia akan buka satu node iaitu node 3 kita panggil ni eh. Node 3 dia ada kosong kosong kosong. Okay. Jadi dekat sini, node ni mewakili R, G, B. Merah, hijau dan biru. Okey, So kita ada tiga. Eh. X, Y, Z kita tiga. Dia mewakili R, G, B. Okay. Jadi kita slotkan pin ni. Klik drag pergi ke bahagian base color. Okey, Jadi kita tengok kita punya uh, warna dekat sebelah kiri ni. Warna hitam sebab kita punya value adalah kosong, kosong, kosong. Sama je sebenarnya kalau kita kotak, uh, klik kotak tu. Cuma kita nak keluarkan dekat sini. Alright. Jadi, cara kita nak ubah warna dia adalah kita klik, ada kotak dekat sini, double klik dan dia akan buka warna ni lah. Okay, so saya letak merah dekat sini. Okay, so buat merah sama macam tadi. Okay, kali ni pun kita nak tengok cara kita nak control metallic. Kita pun boleh control metallic dekat sini. Okay, kita boleh letak value metallic kalau kita nak kita punya objek tu metallic. Okay, kita tengok kalau satu dia akan ada full metallic. Okay, dan kebiasaannya pun kita akan control menggunakan node. Jadi metallic, specular dan roughness. Dia menggunakan satu value saja. Kalau kita perasan kat sini ada satu value. Okay. Yang ini kita ada tiga value. So, satu, dua, tiga RGB. Metallic, specular dan roughness kita gunakan uh, satu value. Jadi kita tarik ni keluar. Kita tekan satu. Oh, sorry. Kita tekan satu. Kita klik. Okay. Dia akan keluarkan uh, node satu. Okay. So, kita tarik kat sini. Jadi, kita dah sambungkan metallic ke sini. So, dekat sini kita boleh control... Value metallic yang kita nak iaitu 1. Jadi, uh, berapa banyak value uh, metallic yang kita nak kita boleh masukkan kat sini lah. Okey, contoh uh, 4. Jadi, dia akan lebih metallic. Okey, sekarang 0.5. Okey, kurang sedikit metallic. Okey. Metallic ni adalah metal lah untuk menunjukkan kita punya warna tu atau bahan kita adalah uh, besi. Okey. Okey. Kita ada specular. Spekuler okay, specular pun sama. Dekat sini value dia 0.5 kalau kita letak 1. Okay, kita tengok efek dia. Kalau kita letak kosong. Specular ni dia punya efek cahaya tu. Right? Jadi kalau kita nak gunakan node, kita pun boleh gunakan 1. Klik. Okay. Kita keluarkan value 1. Drag dia ke specular. Jadi kita boleh naikkan kita punya value ni kepada 4. Contoh. 50. 50. Okey. Jadi dia ada specular dekat sini. Okey, jadi specular ni uh, mungkin kita tak nampak sangat dekat sini. Jadi apa kita perlu buat? Kita ah uh, track kita boleh apply pada kita punya uh, model atau static mesh. Okey, kita tak kita tak apply lagi eh. Jadi uh, kita tutup dulu yang ni. Save. Kita tengok kita boleh apply pada kita punya model. Saya nak apply pada yang kuning ni. Okey. Uh, jadi cara dia boleh drag saja. So kita akan dapat material dekat sini. Okey. Kita tengok cahaya dia, ni reflection cahaya. Ah uh, kalau kita double click, kita akan buka semula kita punya uh, material editor lah, material graph kat sini. Okey. So kita boleh letak sebelah-sebelah macam -sebelah. ni supaya kita boleh nampak efek pada objek kita. Okey, satu lagi roughness. Okey, roughness kita uh, value ni uh, dia nak kawal berapa halus dan kasar permukaan. Okey, jadi sekarang permukaan kita adalah 0.1 roughness dia. Kalau kita letak 1, dia akan jadi kasar. Kalau kita perasan kat sini, kasar. Kalau kita tengok, dia tak effect lagi pada objek di dalam kita punya editor. So, cara dia adalah kita klik apply. Okey, baru dia akan apply ke uh, material kita di dalam uh, editor. Okey, so kalau kita punya roughness 1 tinggi, jadi kita punya permukaan tu kasar. Kasar dia tak ada reflection. Kita pun boleh kontrol menggunakan node satu. Okay, kita sambungkan ke roughness. Alright, so kalau value kita kosong, kita tak nampak kita punya shining. Okay, sebab dia terlampau licin. Okay, jadi tiga node ni uh, mengawal kita punya, uh, saya tunggu spekulat per satu. Uh, kita punya metallic specular roughness. Okay. Dan satu lagi adalah emissive color. Okay. Emissive ni kalau kita nak buat uh, warna kita tu dia bersinar atau bercahaya. Okay. Jadi emissive color dia menggunakan RGB juga. Kalau kita perasan dia ada kotak ni pun dia akan keluar uh, color picker macam ni. Ini bermaksud dia menggunakan 3 value. Kita tekan 3 pada keyboard. Okay. Sama macam tadi. Uh, kita sambungkan kita punya pin kepada emissive. Okay. Dan kita boleh masukkan kita punya uh, emissive value. Okay. Jadi kita nak warna apa? Contohlah kita nak warna dia merah macam ni. Okay. Kalau kita apply, kita tengok kita ada effect dah dekat sini tapi dekat dalam uh, editor kita masih belum ada effect. Kita klik save. Jangan lupa klik apply. Kita tengok dia ada Emissive. Jadi kita punya ni sebenarnya bercahaya tau. Kita punya objek kita ni sebenarnya dia bercahaya. Cuma sebab kita punya terang terang kita tak nampak cahaya reflection dia tu kat sini. Okay. Alright, sebenarnya dia mengeluarkan cahaya dekat sini. Okey, jadi kalau kita nak contoh nak terangkan lagi kita punya emisif ni. Okey, kalau kita nak dia lebih terang, apa kita buat? Kita boleh menggunakan not multiply. Okey, contoh dia. Okey, cara dia kita klik M. Klik. So, kita ada multiply dekat sini. Okey, uh, kita punya sambungan uh, pin ni kalau kita nak delete, kita tekan control, klik. Okey, cara kita nak putuskan sambungan. Jadi apa saya nak buat, saya nak putuskan sambungan, saya nak sambungkan daripada daripada value 3 ni masuk ke multiply A. A multiply ni adalah uh, darab uh, kali kali. Okey. Jadi value ni kita nak kali berapa. Okay. So kita ada value kat sini. So let's say saya nak kali kosong. Jadi kita tengok dia tak ada emisif. Kita kena sambung ini ke dalam emisif color kita eh. Emisif color. Kita sambung kat sini. Okay. Ha, then kita apply. Kita tengok emisif kita kosong. Jadi dia tak ada emisif. Jadi sekarang emisif kita dikontrol dekat bahagian sini. Kalau kita letak satu apply. Itu dia. Kalau kita letak 50. Apply. Ha, kita tengok. Apply. Jadi dia bercahaya sebab tinggi. Eh. Jadi kita tengok kita punya objek kita tu bercahaya. Saya letak sedikit ke tepi. Right. Kita nampak glowing dia tu. Eh. So dia ada glowing. Okay. Jadi itu cara kita nak buat kita punya materials. Jangan lupa save. Right? Ini untuk kita nak kontrol material kita menggunakan uh, specular highlight. Okay? Okay, jadi itu saja untuk video kali ini. Kita akan tengok lagi di dalam video akan datang. Terima kasih.